panas saja Youtube ini Liga Domestik kita Ini adalah Liga kita Liga Malaysia Berita terkini pada tanggal 30 Jun 2025, dunia bola sepak Malaysia sekali lagi menyaksikan kemunculan semula satu nama yang tidak asing dalam kalangan peminat tempatan, iaitu Tan Sri Dato' Haji Hamidin Haji Muhammad Amin. Dalam satu kongres Persatuan Bola Sepak Malaysia yang berlangsung di sebuah hotel di Subang, FAM secara rasmi melantik Hamidin sebagai Presiden Kehormat FAM secara rasmi. Pelantikan ini sekali gus membuka lembaran baru dalam struktur kepimpinan bola sepak negara dan pada masa yang sama mengundang pelbagai persoalan daripada peminat dan pemerhati bola sepak tanah air. Pelantikan ini menimbulkan pelbagai spekulasi khususnya kerana nama Hamidin sebelum ini pernah dikaitkan dengan prestasi Harimau Malaya yang dianggap tidak konsisten semasa era beliau memimpin badan induk itu secara rasmi. Namun lebih menarik, ramai tertanya-tanya mengapa Tunku Ismail tidak menghalang pelantikan semula Hamidin dalam kepimpinan FAM dan mereka menganggap langkah ini bakal menggugat segala pencapaian luar biasa yang telah dilakar sejak Tunku Ismail kerana fans merasakan bahawa Baginda baru sahaja mula mencorakkan hala tuju bola sepak negara ini. Untuk memahami situasi ini dengan lebih mendalam, kita perlu menelusuri sejarah hubungan antara Tungku Ismail dan Tan Sri Hamiden serta peranan dan sumbangan masing-masing dalam dunia bola sepak tempatan. Hubungan antara kedua-dua tokoh ini sebenarnya telah lama terbina dan tidak hanya berlaku selepas revolusi bola sepak negara dimulakan ketika Tunku Ismail dilantik sebagai Presiden FAM pada masa dahulu, baginda mengekalkan Hamidin sebagai setiausaha agung. Ketika itu, ramai melihat keputusan tersebut sebagai tanda keyakinan TMJ terhadap kemampuan pentadbiran dan kecekapan Hamidin dalam menguruskan hal ehwal FAM dari sudut dalaman serta hubungan antarabangsa. Walaupun Tunku Ismail dilihat sebagai seorang pemimpin yang tegas lantang dan radikal dalam melakukan perubahan, beliau juga dikenali sebagai seorang yang tahu menilai potensi seseorang berdasarkan fakta dan prestasi. Hamidin mungkin tidak segarang Tunku Ismail di mata umum, tapi dia adalah seorang pentadbir yang berpengalaman luas dan memiliki rangkaian hubungan yang kukuh dengan badan-badan bola sepak antara bangsa seperti FIFA dan AFC beliau telah lebih 3 dekad mengabdikan diri dalam bidang ini bermula daripada peringkat akar umbi sehinggalah ke pentas antarabangsa pada hakikatnya, sebelum era kejayaan Harimau Malaya yang kita lihat sekarang, Hamidin juga antara individu yang memberi laluan kepada perubahan dengan menyokong visi Tunku Ismail dan memudahkan pelaksanaan strategi-strategi teknikal serta pembangunan akar umbi seperti NFDP iaitu Pelan Pembangunan Bola Sepak Negara Beliau juga tidak pernah menentang usaha pembaharuan yang dilakukan oleh Tunku Ismail, malah dalam banyak keadaan dilihat menyokong Tunku Ismail secara senyap. Pelantikan beliau sebagai Presiden Kehormat bukanlah suatu jawatan yang akan mengacau projek revolusi TMJ kerana ia tidak memberi kuasa mutlak untuk membuat keputusan. Sebaliknya, ia lebih kepada posisi simbolik yang membolehkan beliau memberi nasihat berdasarkan pengalaman tanpa mencampuri urusan harian pentadbiran atau teknikal yang kini dikendalikan oleh pasukan Baharu di bawah seliaan Tunku Ismail. Kerisauan sesetengah pihak bahawa revolusi TMJ akan musnah hanya kerana pelantikan Hamidin adalah tidak berasas. Presiden Kormat FAM tidak mempunyai hak mengundi dalam mana-mana mesyuarat, tidak terlibat secara langsung dalam projek bola sepak elit seperti DNA Harimau Malaya atau pelantikan jurulatih. Hamidin juga tidak berperanan dalam hal-hal kewangan. Malah pelantikan ini dilihat sebagai satu penghargaan terhadap jasa beliau dalam arena bola sepak tanah air, bukannya sebagai strategi untuk mengembalikan kuasa lama. Tambahan pula, hubungan pribadi antara Tunku Ismail dan Hamidin masih kukuh. Ini terbukti apabila Tunku Ismail tidak mengeluarkan sebarang kenyataan untuk menentang pelantikan tersebut. Sebaliknya, suasana Kongres FAM ketika itu dilaporkan berjalan dengan lancar dan penuh muafakat, satu petanda jelas bahawa pelantikan ini telah dipersetujui bersama tanpa pertikaian besar. Tunku Ismail dalam satu wawancara sebelum ini sering menyebut bahawa beliau sentiasa mengutamakan prestasi, keikhlasan dan integriti. Berdasarkan penilaian ini, jelas baginda masih melihat Hamidin sebagai individu yang layak untuk terus menyumbang, walaupun dalam kapasiti tidak rasmi. Ketika ini, beberapa negara sedang menyaksikan peningkatan prestasi skuad kebangsaan di bawah kendalian Tunku Ismail. Keputusan mengekalkan atau membawa masuk tokoh-tokoh berpengalaman seperti Hamidin dilihat sebagai usaha untuk mengekalkan keseimbangan antara semangat baru dan kebijaksanaan lama. Dalam bahasa mudah, Tunku Ismail mungkin melihat Hamidin sebagai mata dan telinga tambahan yang boleh digunakan untuk menjaga hubungan diplomatik, menyelesaikan urusan dalaman dan meredakan konflik dalaman FAM jika ada. Satu lagi faktor penting yang mungkin menjadi sebab kenapa Tunku Ismail tidak menolak pelantikan ini adalah kerana Hamidin tidak pernah bertindak untuk menentang atau menikam belakang dalam apa-apa isu besar. Dalam tempoh beliau berundur sebagai Presiden FAM awal tahun ini, beliau kekal menyokong usaha pembaharuan Tunku Ismail dan tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan negatif. Bahkan dalam beberapa sesi media, beliau menegaskan bahawa Tunku Ismail adalah individu terbaik untuk membawa bola sepak negara ini ke peringkat lebih tinggi. Selain itu, pelantikan Hamidin juga boleh menjadi strategi menyatu padukan pelbagai kumpulan dalam badan Indo ini. Kita perlu akui bahawa dalam sesebuah organisasi besar seperti FAM, pasti akan wujud pelbagai puak dan kecenderungan Kehadiran figural seperti Hamidin mungkin dapat menjadikan suasana lebih stabil kerana beliau juga disegani oleh kebanyakan anggota gabungan negeri dan pernah menjadi jambatan antara pucuk pimpinan dan akar umbi sebelum ini. Apa yang lebih penting sekarang adalah penyokong dan peminat bola sepak harus memahami terlebih dahulu bahawa revolusi yang dibawa Tunku Ismail bukan sekadar soal tukar pemain, menukar jurulatih atau padang latihan ia adalah satu gerakan menyeluruh melibatkan penjenamaan semula bola sepak negara pembinaan budaya prestasi tinggi dan penekanan terhadap profesionalisme dalam setiap aspek dalam usaha sebesar ini sudah tentu tungku Ismail tidak akan membiarkan sebarang elemen negatif ada kerana ia berpotensi menggugat kejayaan projek ini jika beliau membenarkan Hamidin kembali dalam kapasiti tertentu, ia pasti telah melalui pertimbangan strategik yang mendalam. Secara keseluruhannya, pelantikan Tan Sri Hamidin sebagai Presiden Kehormat FAM perlu dilihat sebagai satu simbol perpaduan, penghargaan dan kesinambungan. Ia bukanlah satu bentuk kembali berkuasa seperti yang ditakuti oleh sesetengah pihak. Walaupun Tunku Ismail dan Hamidin berbeza gaya serta berbeza pendekatan, mereka sebenarnya mempunyai matlamat yang sama iaitu ingin melihat bola sepak Malaysia berdiri megah di pentas antarabangsa. Dan inilah asas sebenar mengapa Tunku Ismail masih mempercayai Datuk Hamidin. Dalam perjuangan yang besar, kepercayaan yang dibina bukan sekadar berdasarkan kata-kata, tetapi ia dari atas dasar pengalaman, kesetiaan jauh dan bangun serta sejarah yang tidak dapat dipadamkan. Untuk tambahan, saya ingin merafak sembah dengan ucapan setinggi-tinggi tahniah serta ingin mengucapkan selamat kepada Duli yang amat mulia Tunku Mahkota Ismail Pemangku Sultan Johor sempena hari keputeraan baginda yang ke-41 tahun pada 30 Jun.